hari Jumat. Saya kemudian sebelum sholat, saya salawat mengadu kepada Rasulullah. Kenapa saya gelisah? Gelisahnya bukan main. Saya nggak pernah segelisah itu. Dulu punya masalah apa saja tidak ada gelisah. Ini gelisahnya bukan main. Sebelum Jumatan, saya kemudian menyapa Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Habibullah. Assalamualaikum ya Sayyidi ya Rasulullah. Begitu terus saya baca. Wahai Rasulullah, wahai Rasulullah, syafaatkan aku, syafaatkan qalbuku, syafaatkan pikiranku, badanku. Kenapa ini gelisah? Tiba-tiba Allah masukkan saya ke alam yang bukan alam ini. Disebut tidur bukan tidur, disebut jaga bukan jaga. Ya, jadi ini bukan bagian ahli hadis, ini bagian ahli rohani. Di saat itu seakan-akan beliau berkalam, bacalah assalamu alayka atau assalatu wassalamu alayka ya abati ya Rasulullah. Pas mau azan saya sadar lagi, terbangun lagi. Maka benarlah kata Nabi, man ra'ani fil manam fasayarani yaqظah. Saya akan bermimpi ketemu aku, akan bertemu aku dalam keadaan jaga. Disebut jaga mimpi, disebut mimpi kok terasa jaga. Ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Tapi ingat, saya bukan orang suci. Kan tadi tanya ya, saya sebenarnya malu menceritakan ini. Ya. Nanti ada orang hasad bilang, Ustaz, gak boleh cerita mimpi. Mana dalilnya? Mana dalil gak boleh cerita mimpi? Gak ada dalilnya. Tapi jangan terlalu berlebihan dengan mimpi. Biasa aja, ya. Orang mimpi belum tentu dia wali. Sebagaimana yang tidak mimpi belum tentu tidak wali. Ya. Paham? Jadi mimpi itu terjemahan dari alam sadar. Kita ini punya kesadaran alam bawah sadar. Dia sadar tapi di alam bawah sadar. Ini ternyata maksud kalam Nabi. Bainama ana naimun wal yaqazah. Antara aku tidur dan bangun, itu disebut alam bawah sadar. Nabi sudah sebut istilahnya 14-15 abad yang lalu. Ahli psikologi baru menemukan istilahnya sekarang. Mereka sebut trans. Tapi mereka pun bingung trans itu apa. Karena trans yang mereka tahu cuma Trans Jakarta, Pontianak, Singkawang. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Yaqazah ni, yaqazah makna apa? Yaqazah maknanya kebolehan seseorang berjumpa dengan Nabi dalam keadaan jaga. Nabi sudah wafat 1400 tahun lebih dulu. Tiba-tiba dia mengaku dia berjumpa dengan Nabi di keadaan jaga. Itu isu dia, itu makna yaqazah. Yang kedua, ada dak ulama mendakwa. Saya kata betul ni isu lain. Ada dak ulama mendakwa dia telah berjumpa dengan Nabi secara yaqazah. Jawabnya ada. Di antara guru saya sendiri, Syekh Ali Jumaah, itu guru saya. Dia telah menulis dalam kitabnya Al-Unat, dalam kitab tu dia tulis bahawa dia telah berjumpa dengan Nabi secara yaqazah. Tetapi dia tidak menceritakan dia menerima apa-apa. Dia nampak Nabi gitu je. Kemudian dikaitkan dengan Imam Al-Qurtubi, dikaitkan dengan beberapa orang ulama sufi. Ini dari segi pengakuan ada atau tidak ada. Yang kedua, ulama yang mengatakan tidak berlaku yaqazah, ramai. Termasuklah ulama-ulama hadis, ya, Ibnu Hajar Al-Asqalani dan ramai lagi, bagi ulama kita tak berlaku. Ini kita bincang makna yaqazah. Yang kedua, dakwaan berlaku. Yang ketiga, tuan-tuan, kekuatan dakwaan berlaku itu. Sebab apa? Yaqazah ini ialah seorang itu mendakwa jumpa Nabi. Jadi isu timbulnya, apakah dia benar-benar jumpa Nabi secara jaga dalam keadaan Nabi sudah wafat 1400 tahun dahulu. Saya pernah baca satu laman web Indonesia, seorang tarekat sufi, tuan-tuan, dia sebut. Dia kata yaqazah, ini sebab dia terima, ini bagi orang terima boleh jumpa Nabi secara jaga dia. Dia kata jumpa Nabi secara jaga itu tertakluk sama jumpa Nabi dalam mimpi.
Dia tidak membuat apa-apa perundangan Islam. Sekadar mengatakan dia jumpa Nabi saja. Ini bagi ulama yang kata boleh. Bagi ulama kata boleh. Dia kata tidak ada kelebihan apa. Sekadar gitu saja. Dan Nabi tidak akan memberi satu syariat baru. Ya kata itu. Bagi ulama yang menafikan, tuan-tuan, dia bawa dalil. Bawa dalil apa, tuan-tuan? Ketika Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafat, Abu Bakar masuk dalam rumah. Abu Bakar telah mencium antara dua mata ini. Abu Bakar baca ayat, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Engkau wahai Muhammad sudah pun mati dan mereka sebelum engkau juga mati. Artinya Nabi sudah mati. Artinya apabila mati, tuan-tuan, maka tak mungkin Nabi dapat kembali semula dalam keadaan normal. Adapun pertemuan dalam mimpi itu tak ada khilaf ulama. Yang jadi isu, tuan-tuan, pertemuan dalam keadaan jaga. Al-Arqam di antara golongan yang mendakwa dan mempertahankan mereka boleh jumpa Nabi cara jaga. Tapi tuan-tuan, sudah banyak kajian dibuat, mendapati banyak berlaku penyelewengan hasil dakwaan jumpa Nabi cara jaga. Contohnya, Al-Arqam mendakwa dia jumpa Nabi cara jaga, tuan-tuan. Tapi pada masa jumpa tadi, Nabi tak menghadap syekh tu. Nabi menghadap ke arah belakang. Isu timbulnya, betulkah orang yang kita jumpa itu betul-betul Nabi atau tidak? Orang tu Nabi tidak betul, tidak. Kalau dalam mimpi kita tak boleh sabit, tuan-tuan, macam mana dalam bentuk fizikal ni? Ya. Yang kedua, orang-orang yang mendakwa jumpa Nabi cara jaga, dia tak berhenti setakat tu, tuan-tuan. Dia pergi lebih laju lagi. Dia kata, saya telah menerima zikir-zikir ini daripada Nabi cara jaga. Contohnya, Syekh Tarekat Tijani telah mendakwa jumpa Nabi secara jaga. Nabi bagi tarekat itu. Dan Nabi kata, apabila seseorang masuk tarekat kamu, maka tarekat kamu menasahkan tarekat-tarekat sufi sebelumnya. Jaga tu. Jadi dakwaan dia. Dan tuan-tuan tengok dalam web. Saya tengok ada satu dalam web di negara Arab. Seorang anak murid kanan tarekat sufi. Tok guru mati, tuan-tuan. Bila tok guru mati, anak murid mesyuarat, baloh nak siapa nak jadi ganti syekh. Maka datang anak murid dia kanan, dia kata, aku jumpa Nabi dah cara jaga. Dan Nabi mengatakan, akulah pewarisnya. Hak seorang lagi pula dakwah, tidak, aku jumpa kau Nabi cara jaga. Dan dia kata, akulah. Hak manusia betul-betul. Ketika ada seorang sahabat Nabi SAW sangat sayang ke Rasulullah SAW, sampai dia mengadu ke Nabi, ya Rasulullah, saya saking rindunya kepadamu ya Rasulullah, di tengah istri dan anak-anakku, aku ingat kepadamu, tapi di saat sekarang ini saya bisa langsung bertemu denganmu. Datang ke Nabi SAW, tapi nanti di akhirat kalau engkau dah mati, saya dah mati, nanti engkau tentu dibangkitkan dengan para Nabi, sedangkan saya tentu kelasnya di bawah. Yang kedua, kalau engkau mati, saya masih hidup, tidak bisa ketemu lagi. Makanya kalau ada yang klaim sekarang bertemu dengan Nabi, ini cerita dongeng pengantar tidur itu. Kadang dongeng yang buat tak bisa tidur. Ada yang mengatakan bertemu langsung dengan Nabi SAW dengan cara tertentu, dengan zikir tertentu, ritual tertentu, salawat tertentu. Ini semuanya kebohongan. Seperti kata Imam Al-Qurtubi, tidak ada tafsir seperti ini di dunia Islam kecuali dari kaum sufi. Dan ini adalah mungkar, sesuatu tafsir yang tidak dikenal di kalangan para ulama. Sebab Abu Bakar ketika jadi khalifah banyak masalah. Kenapa tidak dia tanya langsung ke Rasulullah? Ada orang lebih dekat ke Rasulullah daripada Abu Bakar? Ada yang lebih dekat ke Rasulullah dari Abu Bakar? Tidak. Kalau memang bisa ketemu langsung setelah Nabi mati, cukup dia baca salawat Allahumma salli ala Muhammad dan seterusnya, lalu berdiri datang Rasulullah. Apa aja akar bembau-bembau dannya? Kenapa saya dipanggil-panggil? Tidak ada. Umar radhiyallahu anhu sampai beliau dibunuh oleh orang Majusi. Kenapa Nabi tidak datang? Ali dan Muawiyah berperang dalam perang Siffin. Perang Siffin, terpecah sahabat menjadi dua golongan. Ikut Muawiyah dan ikut Ali bin Abi Talib. Ini bahaya enggak? Sahabat bisa berpecah dalam dua golongan ini. Bahaya. Kenapa mereka tidak ngadu aja ke Rasulullah? Muawiyah kata Ali, ya, kita pergi ketemu Rasulullah SAW, panggil Rasulullah, buat zikir tertentu, dengan salawat tertentu, lalu kita hadirkan Rasulullah. Nanti kita tanya, siapa di antara Muawiyah atau Ali yang dalam kebenaran? Dengan demikian kan selesai perseteruan kan? Ternyata juga tidak ada. Tiba-tiba antum gara-gara hanya untuk supaya bisa makan kue yang enak, makanan yang lezat, hidangan yang banyak, antum klaim bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na'udzubillah thumma na'udzubillah thumma na'udzubillah dari
model-model dongeng seperti ini. Kita ini mau gampang tertipu, lalu dinisbatkan nanti ke imam-imam besar seperti Imam Ahmad, seperti Imam Asy-Syafi'i, Imam Abu Hanifah, Imam Malik. Karena mereka tahu ini adalah imam yang diikuti. Akhirnya dinisbatkan Imam Ahmad dalam manaqib ikut melakukan salawat tertentu hadir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, kemana murid-murid Imam Ahmad yang majelisnya 35.000 orang hadir? Tidak ada mereka menyebutkan itu. Tiba-tiba datang, tak dari mana timbul rimbanya, datang keluar kisah manaqib Imam Ahmad. Ada pula yang menisbatkan pada Imam Asy-Syafi'i rahimahullah ta'ala. Padahal pernyataan Imam Syafi'i tegas dalam masalah ini, bahwa Nabi setelah mati tidak bisa kembali ke bumi. Akhirnya kita ini dibilang kurang referensi nanti. Tidak baca kitab itu. Kitab itu ada memang, cuman tidak jadi referensi yang mu'tamad, karena isinya banyak dongeng. Di mana tahu dongeng? Tidak bersanad. Oh, ada sanadnya, tapi banyak isinya pendusta. Jadi tidak semua sanad dalam hadis itu terima. Nabi Asm fi al-yaqadha innama yura fi al-manam la yura nabiyyuna alaihi salatu wasallam fi al-yaqadha idh annahu alaihi salatu wasallam mayyit wa qad qala Allah azza wa jalla innaka mayyitun wa innahum mayyitun wa al-anbiya ahya'un fi quburihim lakinnahum la yadhharuna lin-nas wa la yakhrujuna ilayhim yarawnahum ومن قال ذلك فعليه بالدليل ولا يوجد له دليل فإذا يرى نبينا في المنام ولا يرى في اليقظة. مثلا نشوفوش هكا في اليقظة احنا واقفين أو جالسين أو ماشيين يبدو لنا النبي عليه الصلاة والسلام. وأما أن بعضهم يزعم أن النبي يرى في اليقظة عليه الصلاة والسلام واحتج برواية من طريق الأوزاعي عند الإمام مسلم في صحيحه من رآني في المنام فسيراني في اليقظة. هذه الرواية فهمها البعض على أنه سيرى في الدنيا في اليقظة، والرواية وجهها العلماء على أن من رأى النبي فسيراه حقا، وليس معنى ذلك أن يراه في الدنيا، وليس معنى ذلك أنه يراه في الدنيا. فالتمسك بهذه الرواية لا يسعفهم، وقد عول عليها بعضهم، وهي من المعنى الذي أشكل على البعض وتمسك به. وخلاصة القول أن النبي عليه الصلاة والسلام لا يرى في اليقظة أبدا، وما ينبغي لك أن تعتقد ذلك. ثم ما فائدة أن تعول على رؤية النبي في اليقظة؟ هب أنك رأيت النبي في اليقظة وجاز لك أن ترى النبي في اليقظة صلى الله عليه وسلم، ما ينفعك رؤية النبي في اليقظة؟ الناس يعولون على أمور لا معول عليها. هو لا يرى في اليقظة وإنما يرى في المنام، ورؤيته في المنام بشروطها لا شك أنها شرف للرائي، شرف له أن يرى النبي في المنام عليه الصلاة والسلام، لقوله من رآني في المنام فقد رآني حقا فإن الشيطان لا يتمثل بي. Orang cerita dalam majlis, Rasulullah datang dalam keadaan yaqazah, dalam keadaan jaga, kita boleh telan. Tak boleh nak nilai, kami orang awam. Tapi itu yang rosaknya. Lepas tu pula ada orang yang nak menyokong pegangan ini buat mari hadis Nabi. Di antaranya hadis riwayat Bukhari Muslim, man ra'ani fil manam faqad ra'ani fa inna syaitan la yatamassalu bi surati. Siapa-siapa yang melihat aku dalam tidur, sesungguhnya itulah aku. Syaitan tak boleh menyerupai aku. Hadis yang kedua, wa man ra'ani fi manam fasayarani fi yaqzah. Barang siapa yang melihat aku dalam tidur, dia akan melihat aku ketika jaga. Hadis ni hadis sahih Bukhari lagi, Bukhari Muslim, muttafaqun alaih, rawahu syaikhani, diriwayatkan oleh dua ulama hadis Bukhari Muslim. Bapak ni Wahabi tak jumpa hadis ni, dok kata kembali kepada Quran hadis, dia tak jumpa hadis ni. Rasulullah kata fasayarani fi yaqzah, dia akan melihat aku ketika jaga. Maka boleh melihat aku ketika jaga. Sedangkan tuan-tuan, kalau kita baca huraian para ulama, di antaranya Ibnu Hajar Al-Asqalani di dalam kitab Fathul Bari, Imam Nawawi di dalam Syarah Muslim, ini khusus sebagai sahabat yang hidup di zaman Nabi, bukan setelah Nabi wafat. Bila Nabi pergi dulu ke Madinah,
Mereka ni dengan Nabi sayang sangat, kancing sangat dengan Nabi. Tak tengok Nabi beberapa hari dah gelisah, susah hati, tak tenteram hati. Ada yang demam, ada yang sakit. Lalu sampai kerinduan mereka kepada Rasulullah sehingga terbawa-bawa ke dalam mimpi. Dan Rasulullah sebutlah, siapa yang mimpi aku ketika tidur, itulah gambar aku yang sebenar. Syaitan tidak boleh menyerupai aku. Dalam hadis yang lain, dia akan melihat aku ketika jaga, iaitu ketika dia berhijrah ke Madinah, jumpa secara live lah, secara terang, secara zahir, setelah dia berhijrah ke Madinah. Itu maksudnya. Bukan faham hadis Rasulullah dah wafat, Rasulullah lahir muncul dalam majlis. Dan Ibnu Hajar Al-Asqalani dia keluar pula pendapat daripada golongan Sufi. Orang-orang Sufi. Pendapat orang Sufi kata boleh jaga, boleh muncul secara zahir, secara terang. Selain selepas zaman Rasulullah pun, dia kata hadza muskil jiddan. Pendapat ini pelik sangat dia kata. Sebab Ibnu Hajar sendiri menjawab, kalau gitu sahabat Nabi sampai kiamat tak habis-habis. Kerana definisi ataupun takrif sahabat, man ra'a Nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa mu'minun bihi wa mata 'ala al-Islam. Siapa yang melihat Nabi, dia beriman dengan Nabi, mati di atas Islam, maka dia sahabat. Itu takrif sahabat, melihat Nabi. Dia beriman, dia mati atas dasar Islam. Kalau gitu Ibnu Hajar kata, sahabat Nabi ni sampai kiamat ada. Bila Nabi wafat, lepas Nabi wafat muncul lagi dalam majlis ilmu, dalam majlis haul, dalam majlis selawat perdana, Putrajaya selawat. Penang apa ibu? Penang selawat. Kedah apa dia? Satu tempat Kedah selalu buat selawat di mana? Al-Ustaz selawat. Oh, ramai. Pakat tak percaya Nabi mari kan. Kalau percaya macam tu tak betul lah. Sebab Nabi ni sampai kiamat ada, maknanya sahabat. Bila orang mengaku dia melihat Nabi, maka dia sahabat. Kita jumpa dia, kita tabi'in. Kita jumpa tabi'in. Sebab tu mengaji kena ada dalil, fakta, hujah. Jangan duk dengar je. Saya pun jadi pelik. Jadi kembali kepada soalan tadi, kami pening. Layak kamu pening? Orang duk kempen dah begitu lama. Sekarang ni ada YouTube, ada Facebook, ada apa dia, macam-macam lagi, WhatsApp dan sebagainya. Duk kempen mengaji mesti kembali cara Quran hadis, kembali pada Quran hadis. Dia tak nak mengaji, tiba-tiba pening, timbul isu macam ni dia pening. Tak perlu pening tuan-tuan. Kita dengar hak mana hak nak bawa Quran hadis, hak mana yang duk ajak ikut supaya dia ikut dia. Ikut dia, jadi pengikut dia. Bukan nak ikut jadi pengikut Nabi. Hak boleh beza.